Perdana Menteri Singapura Lawrence Wong tiba di Malaysia pada Selasa malam untuk memulakan lawatan kerja 2 hari atas komitmen bagi mengeratkan hubungan dan kerjasama antara kedua-dua negara. Maybank Investment Bank memaklumkan sektor perbankan dijangka mencatatkan pertumbuhan untung bersih sebanyak 6.8% pada tahun ini berbanding 5.5% pada tahun lalu dipacu oleh pendapatan bukan faedah NOII. Pengantara Mesir dan Qatar sahkan sudah terima maklum balas daripada pejuang Hamas dan pihak berkuasa Palestin berhubung rancangan gencatan senjata Amerika Syarikat untuk Gaza tanpa mendedahkan butiran lanjut. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan istroawani.com.